Shalom dan selamat pagi. Sebelum kita memulakan pujian kita, mari kita berdoa dulu. Allah Bapa kami yang di surga, terima kasih Tuhan untuk penyertaan-Mu di dalam kehidupan kami ya Tuhan. Ya Tuhan, saat ini kami mau berdoa untuk renungan kami pada pagi ini. Biarlah Engkau terus memimpin kami, dan Roh Kudus-Mu terus berbicara kepada kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, ini doa kami, ini syukur kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin. Mari kita nyanyikan lagu penyembahan, yaitu Satu Hal Yang Ku Rindu. Satu hal yang ku rindu, berdiam di dalam rumah-Mu. Satu hal yang ku pinta, menikmati bait-Mu Tuhan. Lebih baik satu hari di pelataran-Mu daripada 1000 hari di tempat lain. Memuji-Mu, menyembah-Mu, Kau Allah yang hidup, dan menikmati semua kemurahan-Mu. Mari kita naikkan sekali lagi, Satu Hal Yang Ku Rindu. Satu hal yang ku rindu, berdiam di dalam rumah-Mu. Satu hal yang ku pinta, menikmati bait-Mu Tuhan. Lebih baik satu hari di pelataran-Mu daripada 1000 hari di tempat lain. Memuji-Mu, menyembah-Mu, Kau Allah yang hidup, dan menikmati semua kemurahan-Mu. Shalom dan selamat pagi kepada semua saudara-saudari. Mari kita satukan di dalam doa. Tuhan Bapa, kerana Engkaulah sungguh baik. Terima kasih perlindungan Engkau sepanjang malam kami rehat. Dan hari yang baru kami serahkan di tangan Engkau. Biarlah kami bersukacita mendengar, merenung, membaca firman-Mu. Biarlah Tuhan Engkau berbicara dengan setiap kami. Inilah doa kami, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, setiap kita suka diberkati oleh orang lain. Dan lebih gembira lagi jika kita menerima berkat dari Tuhan. Tetapi bukan setiap orang berpeluang diberkati oleh Tuhan, kerana di luar sana masih ada banyak orang yang tidak takut kepada Allah.
dan mereka lebih suka berada di dalam kehidupan yang telah mereka pilih. Pada zaman ini, bukan saja orang yang bukan Kristen menyukai kehidupan duniawi. Bahkan yang sudah Kristen juga terpesona dengan tarikan duniawi yang berwarna-warni. Dengan itu, ramai anak-anak muda yang berasal dari kampung juga mudah terpikat dengan duniawi apabila mereka datang ke bandar. Ada yang terjebak kepada kegiatan-kegiatan yang tidak baik seperti menyundal, bekerja di pub, atau menjual pil haya dan dadah. Jika disuruh datang ke rumah Tuhan, ada yang membantah dan berkata, saya akan datang gereja apabila Tuhan menjatuhkan kekayaan dari langit. Dan ada pula yang menyatakan, boringlah saya duduk di gereja, bangku gereja yang keras itu. Lagipun bukannya soknya sangat mendengar pengkhotbah gembala dan nyanyian di gereja. Semuanya bosankan. Sekarang ini kita mendengar zaman moden ini, kita kena enjoy, kita kena pakai baju yang seksi, bolehlah outdated sikit kerana bersikap kebendaan mereka lebih rela diam di tempat lain pada hari Ahad daripada berada di dalam rumah Tuhan. Saudara-saudari yang seiman, memang kewajipan setiap orang Kristian untuk berada di rumah Tuhan. Bukan sekadar hari Ahad saja, tetapi tiap-tiap hari di mana ada diadakan persekutuan di gereja. Kerana pada waktu kita berada di rumah Tuhan, kita akan dapat mengecapi kebahagiaan yang Tuhan curahkan kepada kita. Seorang Kristian tidak akan bertumbuh sekiranya dia beribadat sendirian di rumah, melainkan dia berada di rumah Tuhan. Kerana apabila dia berada di rumah Allah, dia akan dapat bersekutu dengan Allah secara bersemuka dan juga dapat bertukar pengalaman dengan umat Allah yang lain. Oleh itu, saat berada di rumah Allah adalah saat yang sangat amat membahagiakan dan saat itu amat diberkati. Untuk itu, apakah berkat yang kita beroleh ketika kita berada di rumah Allah? Mari kita buka Mazmur 84. Mazmur pantun 84. Mari kita lihat di dalam ayat 1 hingga ke ayat 5. Firman Tuhan kata begini, untuk pemimpin choir, menurut lagu Giti, Mazmur Puak Koran, begitu indahnya rumahmu, ya Tuhan yang Maha Kuasa. Aku sangat ingin diam di sana. Aku sangat rindu tinggal di rumah Tuhan. Dengan sepenuh hati, aku bernyanyi dengan gembira kepada Allah yang hidup. Bahkan burung pipit pun membuat sarang dan burung layang-layang mempunyai tempat kediaman. Anak-anak burung diletakkan dekat mezbahmu yang Tuhan yang Maha Kuasa, Rajaku dan Allahku. Betapa bahagianya mereka yang tinggal di rumahku. Mereka sentiasa menyanyikan pujian kepadamu. Ya saudara-saudari, kita lihat dari sini, Mazmur 84 ialah Mazmur yang dituliskan oleh Raja Daud. Dari awal penulisnya, kita mengetahui bahwa dia amat merindungi saat ketika dia berada di rumah Tuhan. Oleh itu dia bercakap, betapa indahnya rumahmu, ya Tuhan yang Maha Kuasa. Kenapa si pemazmur berkata demikian? Ini disebabkan oleh keinginan yang berkobar-kobar untuk bertemukan Tuhan di rumah ibadah atau di rumah Tuhan. Dia seakan-akan tidak sabar untuk berada di rumah Tuhan. Kenapa boleh jadi begini? Rupa-rupanya pada ketika itu setiap anak lelaki bangsa Israel hanya mempunyai 3 peluang atau 3 kali saja untuk berada di rumah Tuhan. Yaitu perayaan Paskah, perayaan Pentakosta dan juga perayaan Pondok Daun. Akan tetapi mereka tidak dibenarkan masuk bait suci Tuhan. Hanya 3 kali ini saja dibenarkan masuk. Mereka hanya boleh memasuki kawasan kemah saja. Jadi, siapakah yang boleh memasuki bait suci Tuhan?
Ya, hanya iman yang petugas saja dibenarkan memasuki bait suci Tuhan sambil membawa persembahan korban. Oleh itu, kerinduan si pemazmur itu untuk berada sepenuhnya di rumah Tuhan tidak dapat disempurnakan kerana dia hanya dapat menjejakkan kakinya di kawasan kemah sahaja. Tidak boleh masuk ke dalam bait suci Tuhan. Jadi si pemazmur dia tetap bergembira dan bernyanyi bagi Tuhan walaupun dia hanya di dalam kawasan kemah saja. Jadi di dalam ayat 2 dan 3 tertulis, betapa indahnya rumahmu, ya Tuhan Maha Kuasa. Aku sangat ingin diam di sana. Aku sangat rindu tinggal di rumah Tuhan. Dengan sepenuh hati, aku bernyanyi dengan gembira kepada Allah yang hidup. Saudara-saudari sekalian, rumah Tuhan yang akan menjadi tempat persembahan bagi kita umat Kristen. Bukan selama-lamanya. Di rumah Tuhanlah setiap umat Tuhan dapat berkumpul bersama. Melayani bersama, bermazmur beramai-ramai kepada Tuhan. Dan bagi si pemazmur dan juga umat Israel pula, di rumah Tuhan ini mereka datang untuk menghitung berkat Tuhan, membuat korban pengampunan, memohon berkat dan juga melafalkan pujian dan sebagainya. Bagi mereka rumah Tuhan adalah segala-galanya. Oleh itu, tidak heran apabila si pemazmur begitu rindu akan rumah Tuhan dan dia sentiasa diam di rumah Tuhan, mahu tinggal di dalam rumah Tuhan. Saudara-saudari, sebenarnya bukan si pemazmur sahaja merindukan rumah Tuhan. Di dalam ayat 4 juga tulis bahwa burung pipit dan juga burung layang-layang juga membuat sarang mereka dekat dengan mezbah. Saudara-saudari, dengan kata yang dapat mengetahui bahwa bukan sahaja hamba Tuhan yang datang memuji Dia, tetapi makhluk ciptaannya yang lain juga datang untuk mendiriakan lagi suasana pujian. Justru itu dalam ayat 5, si pemazmur berkata, betapa bahagianya mereka yang tinggal di rumahmu. Mereka sentiasa menyanyi pujian kepadamu. Jadi saudara-saudari sekalian, daripada ayat 2 hingga 5, kita akan belajar untuk sentiasa merindukan saat diam di rumah Tuhan. Sebenarnya kita amatlah beruntung kerana kita dapat terus masuk ke bait suci Tuhan. Melainkan pula pada zaman si pemazmur, umat Israel mereka hanya boleh datang berada di kemah saja. Tirai yang menyelubungi bait suci menjadi satu pelantaran mereka untuk melangkah ke bait suci Tuhan. Jadi pada zaman itu hanya iman yang petugas saja dibenarkan masuk bait suci Tuhan dengan membawa persembahan daripada umat Allah. Saudara-saudari, melihat akan beruntungnya kita berbanding dengan mereka yang hidup pada zaman perjanjian lama. Kita harus bersyukur dan sentiasa menghargai peluang setiap hari Ahad. Kita datang kepada rumah Tuhan. Di sinilah kita mencari wajah Tuhan, bersekutu dengan Allah, dengan umat yang lain. Dan di tempat inilah kita bernyanyi kebesaran Allah. Dengan itu, janganlah kita abai peluang baik ini. Janganlah kita selalu jadikan keletihan, kesibukan, tidak dapat bangun awal pagi sebagai sebab kita tidak datang ke bait Allah. Umat Israel yang hidup pada zaman itu, mereka susah payah mengharungi jalan yang berlingkut, berjalan kaki dari tempat yang jauh. Ada yang berjalan berhari-hari lamanya baru sampai ke rumah Tuhan demi untuk berjalan ibadat. Saudara-saudari, coba lihat akan kesenangan kita pada zaman ini. Kenderaan kita atau jika kita jalan kaki sampai ke rumah Tuhan pun mungkin dekat sekali. 5 minit, 10 minit, 15 minit kita sudah sampai di gereja. Banding dengan nenek moyang kita, mereka dulu. Pepatah ada menyatakan, jika ada kemauan, di situlah ada jalannya. Dengan itu kita harus sentiasalah rindu akan peluang untuk terus beribadat kepada Tuhan. Kerana Tuhan akan memberi orang yang berada
di rumahnya kekuatan dan kebahagiaan. Jadi mohon Tuhan terus memberkati Anda semua. Biarlah hari ini firman ini terus memberkati. Tuhan memberikan kita kekuatan, kebahagiaan di mana saja kita berada. Tuhan sentiasa menyertai bersama Anda. Amin.